cao saya. Ah ini saya bini dia tu kau punya cousin lah, cousin. Ah kena balik mulut bagi cao. Ah ini saya ini kata kita kata caki lah, kain lembah panjang mesti kita gantung kat pintu. Ah kita gantung kat pintu tu baru orang tahu lah rumah tu kecil besar. Hari besar ya. Ah sekarang kena gantung dulu ya. Ah mau tengok mari sini tengok kita ajar dulu apa macam boleh kat caki. Ah ini pintu besar. Ah, mari mari mari, tak usah malu-malu. Ah, saiki ni kita punya panjang tu panjang dia mesti orang kata ganjil nombor dia tau, tak boleh, tak boleh genap ya. Sebab kita kata tu rahmat tu datang dalam nombor ganjil ya. Ah jadi kalau beli saiki ni mesti 7 ila ke 9 ila, 11 ila ke, tak boleh 8 ke 6 ke 4 ya, tak boleh ya. Ah lepas tu bila kita dah beli ni, kita mesti beli panjang sikit, jangan beli pendek-pendek. Sebab kita kena ikat bunga teratai kat pintu dia. Ah nak ikat bunga teratai ni kena pandai-pandai, tak boleh satu tinggi satu rendah. Ah faham? Ikat. Ah, bila dah habis ikat ni, orang kata nanti dah siap lah. Rumah tu dah orang kata dah buat kerja besar lah tu, ya. Ah kita nanti mula tu kita nak buat antaran lah. Orang kata kita buat lapcai di rumah makan ni, eh. Ah, lapcai tu kata, pihak lelaki tu dia hantarlah buat hantaran kepada pihak perempuan. Lepas tu pihak perempuan tu nanti balas lah, ya. Ikat bunga teratai ni kita panggil, kalau cakap peranakan, bunga terante, ya. Mesti sama tinggi, sama besar. Kalau ikat dua biji tu, dua-dua biji tu mesti sama besar, tak boleh satu besar, satu kecil. Kalau kata nak ikat tiga lapisan, semua mesti tiga lapisan. Tak boleh kata dua atas dua, bawah tiga, tak boleh ya. Semua mesti genap-genap. Welcome, welcome. Sidang-sidang ya. Don't be shy. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Ikat sama dia. Ada ribbon dah, mana ribbon? Boleh. Apa pegang dekat pintu ni ya. Dah lipat bunga keranting, dah lipat ya. Lepas tu kita kena buka ya, kain dia kasi kembang. Bunga keranting kembang. Baru macam ni lah kita dah kahwin. Dulu-dulu ya, kalau orang kata ada orang meninggal kat rumah kan, kalau kita ni berkabung setahun, kita panggil Tuan Ha lah, eh. Kalau Tuan Ha tu tak boleh lah gantung kaiki ni ya. Setahun ke, kalau dulu-dulu tu 3 tahun tak boleh gantung. Maksudnya tahun baru semua tak boleh lah kita sambut ya. Kuih-kuih bakul tak boleh masak, bakcang ke, kuih ni semua tak boleh buat. Kalau hari besar saja orang kena kirim ya. Okey, kembangkan bunga teratai dia. Kembangkan. Bukakan kembangkan. Tahu ni buka kembangkan. Kau dah siap tanda belum? Belum lagi eh. Sikit lagi, ini lagi 2-3 minit dah siap lah ni. Ini eh, dulu-dulu kat rumah ni, kalau anak baba ni semua mesti tahu ikat bunga teratai. Kalau bukan, kalau tak tahu ikat bunga teratai tu, nama dia bukan baba tau. Sebab tahun-tahun, tahun baru ke, hari besar ke, dia buka, dia akan cuci. Dah cuci, dia lipat, bila hari besar datang, kena lipat balik. Jadi ini kerjalah budak-budak semua ni, kena lipat. Okey. Akhirnya dah siap. Dah siap. Sekejap lagi boleh siap. Dah siap. Dah siap. Dah.
ni cakap ni lah lebih sela dan bapak tiga kawin ni. Ah ni mana ni perempuan bukan ibu perempuan ni semua ni. Tachi, oh Tachi, Tachi. Abah bilang sama lu tau. Dulu-dulu bila aku bersih dulu, kecil-kecil dengan tempo kalau tak baru, mau bersih kan, ini kata pintu pin. This is, we call it the screen. In the first hall. Huh? Full of audit carvings. So when Chinese New Year comes, we got to take a piece of damp cloth. We got to clean every hole in these carvings. So you got four such beautiful carvings in this house. You got four big doors to do. Now this is only the front hall. We got three other halls. Ah, so Chinese New Year is no fun. The only fun is when you get the angpaos. Yeah. Ah, bila mau bersih ni, lu tahu lah kiki kita. Ayo mau panjat tangga, turun tangga. Angkat kain tu basah-basah kan sedikit, perahkan air dia. Ah, pakai chopstick itu sepit eh, kain sepit. Kat lubang tu cocok. Ah, tariklah kain tu. Abuk sampai abuk dia tak ada baru boleh. Kalau tak ada, mak orang tua tu nampak kena maki. Ha, malah shortcut. Ha, ni kain ni bila dah sapu kat cermin ni pula, angkat newspaper. Sapu sampai kilat. Ha, sampai nampak tak ada tanda minyak baru pas. Kalau ada tanda minyak, sapu balik lagi. Ha, yo, banyak dah kerja. Ha, ni kita punya first hall. This is the first hall of the Peranakan Home, ya. This is known as the screen, we call it screen to pin. Ha, this is the main hall. So afterwards we will hold the main ceremony here. So most of the main ceremony will be held in the first hall or the bridal chamber upstairs. But of course lah, bridal chamber tu out of bound lah, kami masuk tengok ya. So we will show everything here in this hall. So now I'm waiting for my cousin sister to get ready because we are going to do the exchange of gift ceremony shortly ya. Ha. Ni mana ni perempuan-perempuan ni semua ni? Kalau mau make up, kau main lama lagi. Assalamualaikum. Tiga bakang tu bilik-bilik. Ha, you ladies and gentlemen, any question tak? Any question? Siapa mau tanya apa-apa kerja kahwin ni? Ha, mari-mari, nanti duduk. Ha. Ha, apa? Itu tok panjang tu bawa datang. Kita mau pakai buat lakcai nanti. Ah, nanti kematinya saya kiasanya saya ada barang. Ayo upah pokok apa barang tu dah tu. Ah, kiasanya orang nanti datang ada barang ya. Ah, tapi kita tu mau pulang kembali lah. Kita ni orang pun mau beradat. Mari bawa sini. Atas sini. Ha, kamu siapa? Belum kan? Iya. Ada lagi satu tepuk, itu dia punya apa tu, dia punya laici ke apa kan? Tak tahulah tak ikut punya kaci ni. Haa, aku kasih you tahu lah eh. Ini kasut, pasang ya. Ha, kasut dulu-dulu, sulam emas. Ya, ini dia punya kasut, cuma shortcut-shortcut. Panik, kita tak ada, kita kasih kalau kahwin, kerja kahwin, mesti kasih kasut sulam emas, pasang. Haa, ada tali pinggang. Okey, ha, abi kita mau pulangkan lah. Nanti dia merasa-rasa lah eh. Tak apalah itu hari perempuan-perempuan. You know lah the ladies lah. When they discuss, we guys don't interfere. So they had some discussion what they wanted and what we are supposed to return. So I know now I look at this, a set of men's clothing. So I presume afterwards
you will send us a set of ladies clothes. Yeah, so we got to